Okay, in the 2.4 kita akan teruskan dengan conservation and management. So basically topik ni I don't need to explain much sebab I dah put a lot of info on this lecture notes. Awak boleh baca and awak actually boleh Google sendiri. Ini adalah topiknya mana awak kena Google for your own extra info. But just enough ikut apa yang I dah put ni pun dah cukup lah. Okay. So, apa itu sustainable development? Dia adalah development that fulfills the current needs without compromising the needs for the future generations. Itu adalah yang dimaksudkan dengan sustainable development. Sustainable tu apa yang boleh dikekalkan at the same time kita mampu hasilkan. Penghasilan dan pengekalan itu kena sejajar, kena selari. Itu yang dikatakan development that fulfills the current needs without compromising the needs of the future generation. Contohnya adalah food security. Macam mana kita nak menghasilkan makanan yang cukup untuk penduduk di muka bumi ini tanpa menghancurkan alam sekitar dengan kadar yang sangat-sangat besar lah. Itu yang dikatakan sustainable development. Okay. Sustainable development is done through preservation and conservation, daripada pemeliharaan dan juga pemuliharaan, dan ada melibatkan there are three fields of sustainable developments. The first one adalah sustainable forestry, perhutanan, sustainable fishery and agriculture. Untuk sustainable forestry, dia melibatkan the aims is to maintain and enhance the forest system for the benefit of the present and future generation of living organism dengan cara reforestation, penghutanan semula, retention of the seed trees. Okay, kita simpan the seed pokok tu, kita simpan dia punya biji sebab biji tu adalah the next generation. Strip cutting, yang ni you all boleh Google, and establish forest reserve, contohnya adalah hutan simpan. Itu kita nak simpan, how do we sustain forestry dengan cara inilah. Okay. Yang kedua adalah sustainable agriculture, integrates all elements of agriculture management for the benefit of the present and future generation of living organisms. Macam mana kita nak sustainable agriculture? Kita akan control the pesticides. Okay, basically bila ada agriculture ni, adanya farming dan sebagainya, kita kena menggunakan pesticide, the one yang akan membunuh kehidupan, yang bunuh the crops. Okay, contohnya adalah pesticides to kill the pest of the crops. Okay, basically let's say awak tanam padi, akan ada banyak fungus, akan ada banyak tumbuhan lalang yang boleh memusnahkan tanaman padi. All those lalang itu kita panggil pest, tumbuhan ataupun hidupan perosak pada crops. So kita akan guna pesticides. Pesticides, sites ni means bunuh. So kita akan gunakan racun serangga dan sebagainya lah. Itu adalah pesticides. Tetapi kita kena control. Otherwise dia akan boleh menyebabkan pollution kepada environment. Itu yang dikatakan control of pesticide in term of sustainable agriculture. Kita juga ada crop rotation. Okay, crop rotation is that dekat dalam satu kawasan, musim ni kita tanam padi, musim depan kita tanam kobis, musim depan kita tanam let's say jagung. So dalam satu kawasan yang sama, kita akan menggunakan the crop, the season itu untuk tanam different plants. So dalam means that kita tak perlu nak tebang pokok banyak, kita tak perlu nak cantas tanah banyak, tak perlu dalam let's say dalam 1 kilometer kita boleh menghasilkan different type of crops. Okay, tak perlu nak 1 ekar ni tanam ni, 1 ekar ni tanam pokok ni, 1 ekar ni tanam tumbuhan ni. Bila ada kita menggunakan lebih kawasan, jadi kita akan kena tebang, kita kena tebas. So itu bukanlah sustainable agriculture. Biological control, okay, instead of kita guna pesticide, instead of kita guna racun serangga, kita guna kita guna serangga itu punya predator. Itu yang dikatakan biological control. We use the pest punya biological predator in order to control its population. Contohnya dekat dalam dekat jagung, dekat ladang jagung ada banyak tikus. So instead of kita bagi racun tikus yang berbahaya kepada environment, apa yang kita boleh buat adalah kita ternak helang. Helang tu adalah dia punya tikus punya predator. So dengan cara biologically kita boleh selamatkan environment lah. Dengan pada masa yang sama kita akan mengurangkan populasi tikus yang boleh merosakkan the crops. Itu adalah biological control. Contour farming juga adalah caranya di mana kita akan, ni banyak dekat Indonesia, tanaman padi bertangga. Okey, bila pada tanaman padi bertangga tadi boleh
menjimatkan ruangan tanah dekat darat lah. Okay, instead of contour farming ni kita tanam dekat bukit instead of kita tanam dekat tanah lapang. Okay. Last one is sustainable fishery, di mana the aim is to maintain the future stocks and ensure the environment of the fish live is kept healthy. Basically, okay, apa yang berlaku dalam dunia sekarang adalah kita banyak sangat makan ikan. Bila banyak sangat makan ikan, ikan tu tak sempat nak besar, kita dah kauk, kita dah sauk. So, bila ikan tu tak sempat nak besar, means dia tak sempat nak mature, dia tak sempat nak reproduce. Bila ikan tadi kita sentiasa makan, kita sentiasa apa ni kita panggil bukan kyle yang jala secara besar-besaran itu, I tak ingat dia punya term BM. So bila ikan tu tak sempat nak reproduce, means dia boleh diancam kepupusan. So in sustainable fishery, kita nak make sure bahawa ikan tu sempat reproduce, okay, barulah kita gunakan dia untuk kita punya makanan lah. Okay, sebagai example adalah tagal system in Sabah, open and close season in fishing activities and aquaculture. Ini awak boleh baca lah. Alright. Next, kita nak tengok the threats to biodiversity in Malaysia. The first one adalah habitat destruction, di mana apa yang dikatakan habitat destruction is that natural habitat becomes incapable of supporting its native species. Contohnya hutan ini akan bila adanya proses logging activities, pembalakan haram, kita memusnahkan dia punya habitat. Itu yang kadang-kadang awak tengok gajah. Okey, gajah daripada hutan, now dia menceroboh kawasan perumahan. Kerana gajah itu telah hilang dia punya habitat disebabkan adanya pembalakan haram. Itu adalah threats to the biodiversity in Malaysia. Yang kedua, kita ada pollution, okay, the introduction of harmful materials into the environment. Okay, ada banyak type of pollution, okay, ada air pollution, water pollution, soil pollution, and contoh yang sebagainya adalah river pollution, which is water pollution, di mana adanya release of banyak sampah sarap, the litters, okay. Bila adanya these litters semua, dia akan mengganggu kehidupan di dalam sungai, okay. Algae tak boleh nak hidup. Bila algae tak boleh nak hidup, the producer tak boleh nak hidup, maka tidak akan adalah consumer pun tak boleh nak makan producer, maka akan mengganggu the food chain of the river itu sendiri. Itu yang berlaku dekat in Malaysia. Ini yang saya telah letakkan the polluted rivers in Peninsula Malaysia disebabkan ada banyak sampah sarap. Itu adalah pollution. Alright. Selain daripada air pollution, di mana kita release a lot of fossil fuels to the air, bila adanya air pollution akan mengganggulah plant punya photosynthesis dan sebagainya. Alright, ini adalah topik yang you boleh baca sendiri. Okay. Yang ketiga adalah overexploitation. Ini yang berlaku sekiranya kita overfishery. Okay, di mana awak tengok gambar ni, banyak ikan ni. Ikan tu baik dia punya nenek moyang, baik dia punya ayah, baik dia punya cucu cicit, semua ada dalam ni. Bila cucu cicit dia tu tak sempat nak reproduce, apa yang berlaku, dia akan diancam kepupusan. Okay, tak boleh. That's why kita kena ada seasonal fishery. Di mana, okay, bulan ni kita akan fish, let's say. Dalam tempoh sebulan, tak boleh hari-hari kita nak letak pukat dan sebagainya. Tak boleh. Maybe dalam tempoh sebulan hanya sekali dua saja. Ataupun let's say seminggu tu sekali dua saja. Supaya kita bagi tempoh untuk kehidupan itu reproduce. Otherwise, sekiranya overexploitation tadi akan menyebabkan kepupusan of the ikan. Alright? Bahaya Ini memang the main things yang happen in the world right now. Kita dijangkakan memang kehabisan ikan pada by the end of 2050. I think you all boleh baca on it. Okay? Dan yang keempat adalah introduction of exotic species. Cerita dia sekarang dalam satu ekosistem tu tak semestinya akan adanya introduction of species yang tak sepatutnya ada dalam ekosistem itu. Itu yang kita katakan alien ataupun non-native, non-endogenous species. Okay? Bila ada introduction of new species yang bukan daripada ekosistem tersebut, apa yang berlaku, dia boleh mengganggu food chain and food web of that particular ecosystem. Okay? Contohnya adalah this one. Contohnya adalah this Rhynchophorus palmarum. Ini adalah palm weevil. Okay? Di mana basically this palm weevil ini ada banyak dekat palm farming. Okay? Ada banyak dekat pokok kelapa sawit. Sepatutnya dekat dalam ekosistem kelapa sawit tak ada pun this palm weevil. Somehow, okay, dia datang dari kat mana? Bila dia datang dekat dekat palm punya plant itu, dekat
kelapa sawit punya ladang, apa yang berlaku, dia merosakkan the kelapa sawit. Okey, dia telah mengganggu penghasilan minyak kelapa sawit. Okey, itu yang dikatakan bila dia mengganggu, dia dikenali sebagai invasive species. Sebab dia thrive and dominating the area, become invasive species. Yang kedua, kita ada this Tylenculus semipenetrans. Dia ni adalah citrus nematode. Okey, dia telah dibawa masuk dari Indonesia, yang tak ada, patutnya dalam Malaysia dia tak ada. Tetapi dia dibawa masuk dari Indonesia and dia attack citrus production in Malaysia. So banyaklah apa ni? Orange punya farm, ladang orange, ladang tangerine di Malaysia ni semua diganggu oleh, telah diancam oleh di Stylenculus semipenetrans yang dibawa masuk dari Indonesia. Dulu dekat Malaysia tak ada, somehow dia dibawa masuk daripada Indonesia, now dia masuk ke Malaysia, now dia mengganggu citrus production in Malaysia. Itu yang dikatakan introduction of exotic ataupun alien species, yang eventually bila dia hidup dan dia dominate the area, dia become invasive species. So basically this exotic species boleh mengganggu gugat ekosistem dekat Malaysia. Okay. Ini adalah example of species that are threatened by extinction. Contohnya adalah leatherback turtle, telur penyu ni. Kenapa dia diancam kepupusan? Sebab orang Terengganu ni dia makan, okay? Diorang ni jual telur leatherback ni. Sian ya, dia telur tu untuk anak dia hidup. Tetapi orang makan. So bila orang makan, basically dia akan mengganggu dia punya the future population. Kita juga ada this monkey stork dan juga kita ada slipper orchid. Make sure, okay, sorry this one saya tak italickan, saya tak sengitkan. Make sure kalau awak tulis ataupun awak tulis, awak kena garis. Kalau awak type, awak kena italic, okay? Dan the rest ini adalah the explanation for it lah. Kenapa adanya decline of the biodiversity? Disebabkan habitat destruction, pollution, interaction of species dan juga disebabkan diet. Okay, tambah kat sini diet of the human yang makan the telur lah. So kesian penyu ini dekat rantau abang. Okay. Slipper orchid ni, bila ada orchid ni basically disebabkan tumbuhan itu memang tak lain tak bukan disebabkan habitat destruction due to the deforestation. Okay, macam mana kita nak overcome this? Kita kena adanya hutan simpan dan sebagainya. Ini yang dikatakan how do we actually conserve the diversity? Macam mana kita boleh buat? Kita boleh in situ conservation, di mana kita akan maintain, kita akan jaga hutan itu. Contohnya adalah kita carry out hutan simpan. Okay? Kita akan maintain the species in that particular area. Contohnya kita ada Kinabalu National Park. Okay? Pewartaan hutan simpan negara itu, basically tak ada siapa boleh ancam, tak ada siapa boleh potong pokok tu. So basically kita boleh conserve dia dekat situ, dekat kawasan dia, in situ. Dalam kawasan, itu yang dikatakan in situ conservation. Kita juga ada dekat Semenanjung iaitu Frim, yang ni saya pernah pergi, memang sangat-sangat rich in nature, banyak sangat pokok. Okay? Bila banyak sangat pokok and haram untuk tebang dan sebagainya, basically kita conserve dia punya diversity. Kita juga boleh ambil animal tu, kita letak kat tempat lain. Bila kata letak kat tempat lain, itu yang dikatakan ex situ conservation. At the same time, bila kita transfer dalam zoo, contohnya zoo, aquaria and botanical garden, kita basically conserve dia punya population. Tetapi somehow kita kena set up dia punya ekosistem tu sama di dalam dia punya original ekosistem. Otherwise nanti binatang tadi akan susah nak hidup lah. Okay, itu adalah antara cabaran untuk ex situ conservation. Kalau dia tanya lebih lanjut, you have to think further lah. Okay, ini dia punya explanation. Itu sahaja untuk conservation and sustainable development. All this awak boleh baca banyak dekat internet. Cuma if you have further explanation, you may Google, you may carry out you punya own research lah. I boleh buat ni pembentangan, tetapi I tengok memang tak ada masa. That's why I just bagi you the slides and I lecture on it a bit lah. So the rest of this awak boleh Google in situ ni memang banyak sangat. Dan awak pernah belajar pun masa awak SPM. Okay, but don't worry about this. I think you will be fine. Okay, class. In the next class kita akan tengok, this is another part of the ecology, kita akan tengok graphs. Okay, this one a bit menarik tetapi memang banyak term, tapi awak senang je nak faham in our next lecture. Thank you, class.